لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام. Wahai mujahidin, janganlah kalian berasa sepi dengan banyaknya jumlah musuh dan sedikitnya jumlah kalian. Betapa banyak kelompok yang sedikit mampu mengalahkan kelompok yang banyak dengan izin Allah, dan Allah berserta orang-orang yang sabar. Nabi kalian dan para sahabatnya dahulu menang dalam perang Badar, sementara jumlah mereka lebih sedikit daripada jumlah kalian. Begitu juga dalam perang Mu'tah, Qadisiyah dan lain-lain. Jadi akhir dalam hal ini, wallahu a'lam bissawab, Asy-Syahid memberikan nasihat kepada para mujahid supaya mujahid tetap merasa kuat, tetap tidak merasa lemah. Mereka tetap maju dalam pertempuran, maju dalam jihad fi sabilillah, dan tidak lagi memandang ke belakang. Dan mereka tidak menjadikan sedikitnya jumlah mereka sebagai satu alasan untuk menghadkan pergerakan, melunturkan semangat juang yang ada dalam hati mereka. Ingatlah bahawa jumlah kita ini bukanlah satu penentu dalam hal menentukan kemenangan atau kekalahan. Banyak kelompok-kelompok yang kecil dapat mengalahkan kelompok-kelompok yang lebih besar. Ini seperti mana yang telah Allah firmankan dalam surah Al-Baqarah dalam ayat 249, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Betapa banyak kelompok yang kecil mengalahkan kelompok besar dengan izin Allah, dan Allah berserta dengan orang-orang yang sabar. Jadi banyak kelompok yang kecil mengalahkan kelompok yang besar, kata Allah. Jadi walaupun kita kecil, kita ini orang yang ghuraba, yang asing ketika ini, namun dalam hal ini yakinlah kita boleh mengalahkan kelompok yang lebih besar itu, iaitu kelompok kafirin. Wallahu a'lam bissawab. Kita sambung lagi perkataan Asy-Syahid. Ketahuilah kalian tidak akan dikalahkan kerana jumlah yang sedikit, akan tetapi kalian dikalahkan oleh kerana dosa dan maksiat. Maka jaga diri kalian. Semoga Allah merahmati kalian semua. Daripada maksiat melebihi kalian menjaga diri daripada musuh-musuh kalian. Kaum muslimin boleh menang tak lain kerana maksiat musuh mereka. Kalau bukan kerana itu, kita tidak kuat melawan dan mengalahkan mereka. Sampai di situ perkataan Asy-Syahid. Akhi, saudara-saudaraku yang beriman kepada Allah, kita kena faham, kita ini bukan dikalahkan kerana jumlah kita, persenjataan kita yang serba kurang berbanding musuh. Bukan. Tetapi kita ini, wallahu a'lam bissawab, boleh kalah lantaran dosa dan maksiat kita. Tapi kalah di sini bukan maksudnya kita ini bila pergi berperang kita akan mati, kita akan terbunuh dan sebagainya. Itu bukan maksudnya di sini. Kematian dalam jihad adalah satu kemenangan. Bagi orang-orang yang beriman, erti kalah bagi kita ialah kita ini akan menjadi orang-orang yang gagal meneruskan perjuangan. Itu prinsip kalah bagi kita. Maksudnya, bila mana kita tidak menjaga diri kita daripada maksiat, bila mana Allah Ta'ala menguji kita dalam jihad kita dengan ujian yang berat, kita mungkin boleh menjadi orang-orang yang kendur daripada medan perjuangan, sehingga akhirnya kita menjadi orang yang biasa-biasa sahaja, ataupun paling teruk menjadi seorang munafik. Ini bahayanya. Sebab itu kita kena jaga diri kita daripada maksiat dengan penjagaan yang rapi. Lebih rapi daripada kita berjaga-jaga bila berdepan dengan musuh kita. Maka jaga betul diri kita daripada maksiat. Wallahu a'lam bissawab.
Cuma jangan sampai kita ini menjadi orang-orang yang tidak mahu berjihad lantaran beralasan, oh aku ini masih belum sempurna, diri aku ini masih lagi banyak bermaksiat kepada Allah. Kalau aku berjihad nanti aku tidak akan jadi orang yang siap dan aku akan berjihad sekejap dan kemudian kalah. Mungkin wallahu alam katanya. Jadi nak ingatkan, keengganan kita untuk berjihad fi sabilillah semakin menambahkan dosa kita. Ini yang kita kena faham. Kita nak taubat, kita kata kita nak ubah dulu diri kita, tapi bagaimana kita nak bertaubat dalam keadaan kita masih lagi bermaksiat kepada Allah dengan maksiat tidak mahu berperang fi sabilillah? Ataupun kita kata, oh aku tak mahu berjihad fi sabilillah sebab aku tahu aku ni lemah. Aku tahu bila mana aku berjihad nanti aku akan meninggalkan medan jihad ataupun lari daripada medan perang. Itu pula alasan kita. Okey, jadi jangan memberikan alasan yang pelik-pelik. Sama juga kalau kita bagi contoh, kita diwajibkan untuk solat. Boleh tak kalau kita ini menyatakan, oh aku tak mahu solat sebab aku tahu kalau aku solat aku pasti akan tidak khusyuk dalam solat dan aku akan menjadi orang-orang yang dicela oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi dalam hal ni wallahu a'lam bisawab, dah tentu tak boleh. Tak boleh kita meninggalkan solat lantaran hanya kerana kita takut kita tak akan khusyuk, kita takut kita akan dicela oleh Allah Azza wa Jalla. Tak boleh. Seperti mana apa yang telah Allah Ta'ala firmankan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Maksudnya, maka celakalah orang-orang yang solat, iaitu orang yang lalai terhadap solatnya. Jadi dalam hal ni wallahu a'lam bisawab, adakah kerana ayat ini kita tak mahu solat lantaran takut menjadi orang-orang yang lalai dalam solat sehingga kita akan mendapat kutukan daripada Allah Azza wa Jalla? Dah tentu tak boleh. Sama juga dengan jihad. Kita takut kita akan lari ke belakang, lari daripada medan jihad kita. Ataupun kita ini takut nanti bila mana kita berjihad, kita ini rasa diri kita belum siap, lalu kita pun tangguhkan jihad. Tidak berjihad itu sendiri pun satu dosa besar yang mendatangkan azab daripada Allah Azza wa Jalla. Bukankah ini satu kenyataan? Allah Ta'ala dah berfirmankan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, illa tanfiru yu'adzibkum 'adzaban alima. Jika kamu tak berangkat untuk berperang, kamu akan diazab dengan azab yang pedih. Okey, ini dalam situasi jihad fardu ain. Bila kita tak berjihad, tak berangkat untuk jihad, kita ini akan diancam dengan azab yang pedih oleh Allah Azza wa Jalla. Memang kita memahami, bila mana kita ini masih lagi orang yang berdosa, kejahatan itu, dosa itu akan memberikan kesannya kepada kita. Ini sebagaimana yang Allah telah firmankan dalam surah 45 surah Al-Jathiyah, iaitu dalam ayat ke-15, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, man 'amila shalihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha thumma ila rabbikum turja'un. Barang siapa mengerjakan kebajikan, mengerjakan amal soleh, maka itu untuk dirinya sendiri. Dan barang siapa mengerjakan kejahatan, maka itu akan menimpa dirinya sendiri. Kemudian kepada Tuhanmu kamu dikembalikan. Kita buat amal soleh itu untuk diri kita, kita buat kejahatan itu kesannya kepada kita juga. Tetapi adalah tidak patut untuk kita kononnya memperbaiki diri, memperbaiki dosa-dosa kita untuk taubat dan sebagainya dahulu. Jadi dalam tempoh masa itu kita meninggalkan jihad, sedangkan jihad tu fardu ain, dan kita berasa bila dah siap nanti, kita dah okey, dah settle semua dosa kita, kita baru nak berjihad. Ini yang tak betul, ini yang salah. Kalau kita rujuk dalam surah Furqan, iaitu dalam surah ke-25 ayat 70, Allah Ta'ala telah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat
wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa 'amila shalihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Maksudnya, kecuali orang-orang yang bertaubat dan beriman dan mengerjakan amal soleh, maka kejahatan mereka diganti Allah dengan kebaikan. Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Dan barang siapa bertaubat dan mengerjakan kebajikan, maka sesungguhnya dia bertaubat kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benarnya. Jadi Allah Ta'ala menyatakan, barang siapa yang bertaubat, beriman, buat amal soleh, kejahatan-kejahatannya itu akan digantikan oleh Allah dengan kebaikan.